Okay, thank you. Okay, saya dah record. Okay. Yes, good away eh. Sebab daripada dense kepada less dense. Daripada yang higher optical density kepada lower optical density. So, dia kena away from normal. Okay. Tak percaya, cuba kita check. Nampak eh? Dia away from normal. Kita ignore ni. Okay eh. Tapi tengok lah. Ni saya tunjuk magic ni. Apa jadi? Bila makin lama saya increase angle I ataupun incident angle eh. Maksudnya saya makin jauh daripada normal. Okay, tengok eh. Okay. Okay. Masih away. Masih. Okay, tak ada apa. Tengok eh. Makin lama. Lama-lama, nampak tak? Dia punya away ni makin over. Makin lama away sampai over. Dah nak bersentuhan dekat sempadan antara glass dengan air ni. Yeah. Okay. Tapi tengok, tiba-tiba dia hilang. Terus lesap. Sampai kat boundary ni, boom, hilang. Ha, ini yang magic tu. Ini lens ni. Tapi dia behave like a mirror. Dia reflected. Mana boleh pula ni. Glass. Again. Okay. Away from normal eh. Saya increase lagi. Increase. Lama-lama dia punya away tu makin lama makin over. Away. Pum, hilang. So dia kalau lebih certain angle, ha, bagus. Dia, ha, bila dia sampai, orang panggil ni critical angle lah. Sampai boundary ni, minima ni, kalau lebih katakanlah 40 degree, ha, dia dapat 41. Kita adjust 41, dia akan jadi cermin. Nanti saya ajar dia punya ni lah, the proper language lah. Setakat sekarang saya belajar konsep dulu. Okay, saya tukar sekali eh. Tadi gelas dengan air, saya pakai water dengan air pula. Okay, water dengan air. Okay, sama juga masih away from normal. Saya increase lagi. Increase. Makin lama makin dia over. Oh, boom, hilang. Dia lesap. Boleh sampai di certain angle. Kita boleh ukur, nak ukur boleh. Okay, kita ukur angle yang dia start hilang tu kat mana. Ha, kat sini. So, ini dalam berapa ni? 50 kan? Agak-agak dalam around 50 lah. Yeah, dalam 50 lah eh. So, kalau kurang daripada 50, behave macam normal lens. Ha, saya set kat 30, okay, berlaku refraction. So, tak apa, nothing surprising. Just a normal day. Tapi, bila saya reach dekat 50, dia start lesap. Boom. Sekejap sikit. Boom, hilang. Any angle yang lebih 50, dia akan jadi reflection. Tapi kita tak panggil dia reflection, kita panggil dia total internal reflection. Di mana lens behave like a mirror. Okay, faham? Terkejut tak? Okay. Amazing ke tak? Ke lame? Alright. Okay, now saya nak kenalkan awak dengan critical angle. Okay, itulah tadi maksud critical angle. Critical angle ni apa maksud dia? Okay. Ha ni. Eh, critical angle adalah apa dia? Adalah incident angle. Apabila angle of refraction dapat 90. Ha, critical angle ni adalah dia punya sepadan. Kalau awak less than critical angle, normal refraction, normal lens. Bila awak ngam-ngam dengan critical angle, ha, ini akan berlaku. Ha, ni. So kita ada tiga situasi lah. Pertama ni, ni situasi A. I less than critical angle.
No, eh, dia start daripada glass pergi ke air, tapi kurang daripada kita kata. So berlaku, they behave like normal lens. Ini kita belajar lah, refraction macam biasa, tak ada apa, nothing surprising. Tapi kalau awak adjust dapat ngam-ngam dengan ketiak angle ni, mula-mula dia takkan berlaku reflection dulu, takkan berlaku total internal reflection lagi. Dia akan jumpa kat sini lah. R dia akan ada dekat 90 degrees. Dia akan berada di sempadan antara dua medium tu. Ini bila IC. Senang ceritanya, bahasa kampung again. Ketiak angle ni apabila? Okay, ketiak angle ni adalah I ataupun angle of incidence bila dia dapat R sama dengan 90 darjah. Ha, itu critical angle. Ha. Tapi kalau awak increase I melebihi critical angle, katakanlah dia punya critical angle 40. Kita set kat sini 45. So, then berlakulah total internal reflection di mana now they behave like a mirror, which is mana boleh, tapi boleh. Fizik kan macam hitam lah kiranya. So ingat tiga situasi ni, bila I kurang daripada C, normal lens, normal refraction, tak apa, nothing surprising. Tapi bila dia ngam-ngam dengan critical angle, R ni akan berada di tengah-tengah, di sempadan. Ni ibarat inilah apa, apa sini yang Johor dekat mana ni? Apa tu? Greenwood apa? Awak? Apa station yang sempadan dekat Johor, Singapore? Yang Woodwood. Ah, Woodlands. Ha. Yes, Woodlands. Bagus lah. Ni ibarat kat Woodlands lah. Yeah, thank you Tom Holland. Dia berada dekat Woodlands. Ini Singapore ni, Johor. Besar lagi bila awak punya incident angle greater than critical angle lah, barulah dia behave like a mirror, total internal reflection. Okay, Perih, faham tak? Siapa faham critical angle tu siapa? Apa benda angkat tangan? Tiga orang je? Tujuh orang je? Okay, bagus eh. Okay, dah. Okay, penuh pula skrin aku ni. Okay, critical angle. So, critical angle ni penting. Dia ialah border, sempadan. So, kalau kurang, refraction. Kalau ngam-ngam, aku duduklah dekat sempadan tu. Kalau lebih, reflection. So, dia sempadan antara nak membezakan lens ke mirror. Dia orang tengah lah kiranya. Okay. Syarat-syarat untuk berlaku total internal reflection ni ada dua. Okey, pertama syarat untuk berlaku total internal reflection. Okey, syarat, saya bagi short form lah, syarat till total internal reflection. Pertama, kena awak punya angle mesti lagi besar daripada critical angle. Dua syarat je. Pertama, I masih greater than C. C ni critical angle. Syarat kedua, kalau perasan dia punya light ray semua move daripada dense kepada less dense. Glass ke air. Macam dekat saya punya contoh tadi, water ke air. Dia tak boleh daripada less dense ke dense. Dia mesti, okay, light mesti travel from higher to lower density. Itu dua syaratnya. Okay, pertama nak berlakunya total internal reflection, total tear, pertama mesti I greater than critical angle. Yang kedua, light mesti gerak daripada higher to lower optical density ataupun higher to lower refractive index. Mesti daripada glass yang tinggi 1.5 kepada air 1 ataupun water 1.33 kepada air 1. Dia tak boleh daripada air ke water, tak boleh. Tu dua syarat tu. Okay, alright, faham. Alright, so awak dah tahu apa itu total internal reflection, dah tahu apa itu critical angle, dah tahu tiga situasi of I, less than, equal dengan more than C. Okay. Now kita nak do a bit of formula lah. Kita nak kaitkan C tu
dengan critical angle. Ha, iaitu formula yang keempat untuk cari N. Awak berbaca tiga kan? Ha, dalam betul, dalam tipu. C bagi V. Dan yang ketiga, sin I over sin R. Ataupun yang itulah. Ha, yang keempat. Ha, inilah dia. Ha, ni. Tadaa. Ha, ni. So, N sama dengan 1 over sin C. Nah, di mana C tu adalah critical angle. So, awak dah tahulah 4 formula. Okay, kita ulang balik eh. So, 4 formula untuk cari refractive index. Pertama, sin I over sin R. Tapi, saya dah ajar awak kan, jangan pakai lah. Kalau pandai tak apa, tapi nak senang tak pakai langsung lah. Pakai yang formula ni lah. Saya galakkan awak pakai. Yang ni kan. Sebab ni sangat mudah. Okay. Kurangkan pakai ni lah. Jangan amalkan. Yang kedua, speed of light in vacuum bagi dengan speed of light dekat medium. Dalam betul bahagi dalam tipu lah. Dan yang terakhir ialah 1 over sin C. C itulah critical angle. Settle lah. Inilah 4 formula untuk dapatkan refractive index. Dan refractive index ni dia fix untuk setiap medium. Contohnya air, critical angle-nya sekian. 40 contohnya. Kalau glass, critical angle-nya sekian. Dia fix tetap eh. Okay. Cuba kita buat sikit contoh. Okay. Ni. Okay. Diamond. Refractive index of diamond 2.42. Berapakah dia punya critical angle lah? Persoalan macam ni. So, N sama dengan 1 over sin C. Dia nak C. So, aku nak susun dulu. So, sin C sama dengan 1 over N. So, C sama dengan apa? Inverse sin kan? So, sin negative 1 inverse berapa N tadi? 2.42. Dapatlah jawapannya 24.4 darjah. Okey, oleh itu, cuba kita lihat apa hubungan antara refractive index N dengan critical angle C. Apa hubungan antara N dengan C? Hmm, bagus. Inverse. Kenapa? Tengok senang je. Kalau awak nak tahu directly ke inverse dia, awak tengok dia punya kedudukan. Contohnya sekarang, N belah atas. Ha, ni. C belah bawah. Automatik inverse. Di mana semakin tinggi refractive index, semakin rendahlah dia punya critical angle. Faham tak? Contohnya ni lah, tengok. Tak percaya, cuba kita buat. Okay, cuba awak kira. Ha, awak kira critical angle untuk water. Cuba kira critical angle untuk water. Di mana dia punya N adalah 1.33. Cuba kira sekejap. Berapa C dia? Pakai formula ni. Ha, cuba kira. Kita nak compare. Kita sekarang dah ada C untuk diamond. 24.4 darjah. Cuba kira untuk water dapat berapa. Lah eh. 48.8. Nampak tak bezanya? Nampak tak bezanya? 1.33 dapat 48.8. 2.42 dapat 24.4. So dia inversely proportional. Semakin tinggi N, semakin rendah dia punya C. Okay, good. So kita dah establish the formula and the relationship di mana hubungan C dengan N adalah inverse, sebalik. Okay, next kita nak belajar
Tak cukup 1 minit. Tak boleh lah. Okay. Application. Alright, dia tunjuk dekat Masjid Jami. Okay, banyak lagi ni. Ha. Macam rainbow. Ha, Miraj. Pernah tak awak bila bapak bawa kereta dekat highway, awak nampak macam ada air dekat jalan raya tu? Macam ni lah. Pernah nampak tak? Bila bawa kat highway, even bila awak duduk kat tengah panas, awak tengok kat jalan raya macam ada cacing tengah berjoget dekat atas jalan. Siapa pun dah nampak kat tangan. Nampak. Yes. Okay, ini nama fenomena ni adalah macam mana tu se? Takkan tak nampak. Nama fenomena ni adalah Miraj. Miraj. Miraj ni berlaku sebab total internal reflection, di mana jalan ni dia reflect daripada awan tu, atas tu. ABC tu. Ah betul, Fatamorgana. Yes. Bahasa Melayu kita panggil Fatamorgana. Okay, dalam kuasa leja, mana ada R. Fatamorgana je, bukan Fatamorgana. Okay, Miraj. Bahasa Melayu kita panggil Fatamorgana. So, awak boleh baca lah. Okay, tengok. Satu. Layers of air. Okay, eh. Ini ingat tak macam refraction of sound kita belajar dulu, masa kita belajar wave. Di mana kalau siang-siang awak tak dengar sangat bunyi kereta dekat dorm tu kan. Tapi bila malam-malam awak boleh dengar dengan kuat bunyi lori dekat tepi jalan dekat sebelah sekolah tu. So sebab apa? Ingat bila malam-malam bawah lagi sejuk. Awak boleh tengok nota balik eh. Okay. Okay, apa jadi? Kita ada dua region. Atas, region sejuk, cool air. Bawah, region panas, hot air. Tapi awak tanya, hot air, dia less dense. Cool air, dia dense. Kalau dia less dense, bukan patut dia kat atas ke? Kan? Bukan kalau dia less dense, patutnya kat atas sebab dia lagi ringan. Tapi kenapa dia belah bawah? Awak kena revision balik prinsip of specific heat capacity. Specific heat capacity. Jalan, dia punya heat capacity rendah, maknanya dia cepat panas. So tak sempat dia nak sejuk, dia jadi panas. So dia akan keep on, dia akan keep on heating and heating the air yang atas dia ni. So memang I understand, kalau ikut logik yang ringan naik atas. Yes, betul. Yang ringan naik atas, yang berat turun bawah. Tapi disebabkan specific heat capacity, di mana jalan ni panas, so dia duduk panas kan. Dia always heat the air atas dia. So tak pasal-pasal hot air belah bawah, cold air belah atas. So kita dah establish eh. So nombor satu, layers of air above the road have different optical density. The layer of air above the road surface, yang ni, hotter than the upper layer. The layer of hot air has smaller optical density than cold air. So, ni lah. Ni kurang tempat. Ini atas lagi tempat. Okay. Dua, light which travels from the upper layer to the lower layer. Upper, kan? Cahaya datang daripada awan, upper layer, pergi ke lower layer. Are gradually refracted towards normal. Refracted away from normal. Sebab apa? Sebab daripada dense ke less dense. So dia mesti away from normal. Ni lah, nampak ni. Away from normal. Tapi apa jadi bila dia greater than critical? When the angle of incidence is greater than the critical angle, total internal reflection occurs.
Patutnya macam ni. Saya don't think that. Cerita kau. Okay, patutnya macam ni guys. Sepatutnya dia pergi macam ni. Dia keluar, dia keluar. Macam tu. Away from normal lah, something lah eh. Tapi sebab angle ni, angle ni, I dia greater than critical angle, dia pantul balik. Dia masuk balik dalam. Dia go back inside. Dia being, dia dipantulkan. Tak jadi keluar. Sebab dia greater than critical angle. Ini kita lah ni. Ini kereta. Ni awak. You are here. So, sebab itu awak nampak awal ni. Sebab berlaku total internal reflection panjang ni. Okay, faham eh? Okay, boleh ke? Faham tak? Siapa yang tak faham, angkat tangan. Yang faham, duduk diam. Nanti kalau mana, nanti saya share video. Wali tak faham. Yang tak faham. Okay, saya ulang balik eh. Okay. First, kita kena establish dua sempadan ni. Sempadan cold air dan sempadan hot air. Okay, hot air belah bawah, cold air belah atas. Kenapa pula? Bukan kalau lagi ringan, kau duduk atas ke? Tapi disebabkan heat, specific heat capacity yang root ni. Dia punya heat capacity dia. Dia ada low, tengok. Pasal tak? Fizik ni banyak pinjam. Kalau specific heat capacity pakai simbol C. Critical angle pun pakai C. So macam ni. Sebab fizik ni ada berjuta-juta formula dan teori sebagainya. So nak tak nak kita kena pinjam lah sikit. So setiap bab tu, huruf tu membawa maksud yang lain lah. Macam kalau I, dekat elektrik maksud lain. Dekat wave maksud lain. So awak kena redor lah ya. Macam ni. Kita dah tak banyak huruf nak pinjam. So dia ada low heat capacity, so cepat panas. So dia akan always panaskan udara dekat atas dia, dekat sini. So terpaksalah belah bawah jadi less dense daripada atas. Ini faham kan? Faham kan? Kenapa awak jangan tanya, tak logik lah, denser kan? Patutnya belah bawah, less dense belah atas. Kita kena ingat prinsip specific capacity. Mak, tertinggal kurang dari 1 minit, takut tak sempat. Okay. So, ingat tak syarat-syarat untuk total internal reflection kan ada dua. Pertama, dia kena daripada greater, higher to lower optical density. Macam ni kan. Maksudnya daripada denser ke less dense. Patutnya, cahaya berlaku reflection. Bayangkan ni normal. Ni normal. Sepatutnya dia pergi sini, away from her, dia pergi sini. Tapi sebabkan ni, angle ni, dia punya eye ni greater than dia punya critical angle. So nak tak nak, berlakulah reflection. So nampak ni, pantulan ni. Nampak pantulan. Di mana ini jadi cermin. Masuk ke mata kita. So kita nampak lawan. Patutnya ni dia masuk ke jalan. Tapi masuk mata kita. Okay, okey tak? Faham tak? Okey dah ke?